Okay, bersama dengan Nur Fathia, kita nak kenal Fathia lebih lanjut lah, in person beef Nur Fathia. Yeah. So Fathia, mungkin ramai orang kat luar sana dah kenal you dengan watak-watak Diandra, watak-watak Tomboy sebelum ni. Diorang nak berkenalan dengan you ni, apa nama sebenar you? Nama sebenar, I. Nama sebenar I, Nur Fathia. Tapi dalam okay, ejaan Nur macam mana? N-U-R, okay. F-A-T-H-I-A, okay, sebab, Binti. Binti Abdul Latif. Double F. So, mungkin ada orang yang confused sebab dekat Twitter you F-A-T-I-Y. Y-A. So mana satu yang betul? Sebenarnya Fathia. Fathia. F-A-T-H-I-A lah. Tahu kenapa kat Twitter I tulis F-A-T-I-Y-A. That's why I'm confused. So kalau nak tulis, media tulis Nur Fathia. F-A-T-H-I-A. Nur space Fathia. Tapi tak tahu dekat Twitter I tulis F-A-T-I-Y-A. Dekat Instagram pun, maybe I nak senang orang ni, macam senang sebut F-A-T-I-Y-A, Fathia. So kadang-kadang orang Fathia macam F-A-T-H-I-A, orang macam salah sebut. Dia macam jadi Fathia. Fathia dibesarkan dekat Shah Alam. Dia orang Shah Alam. Tapi Fathia lahir dekat Alam. Pulau Pinang. Fathia lahir macam Pulau Pinang. Lepas tu satu tahun Fathia dah, I was raised in KL. Lepas tu terus Fathia dibesarkan dekat Shah Alam. Kalau tengok pada wajah you, pastinya orang dah tahu. Tiba-tiba wajah kacukan. Adalah, bukan Fathia yang kacukan. Actually Fathia ni nak cakap kacukan, tak. Actually my parents, Mak Fathia orang Arab. Tapi Mak Fathia pun sebenarnya tak, bukan orang Arab. Nenek Fathia sebenarnya orang Arab. Lepas tu Fathia pun tak tahu cakap Arab. So Mak Fathia pun tak tahu cakap. Mak Fathia tahu sikit-sikit cakap Arab. Basically Melayu, Arab. Lepas tu ada Indonesia. Indonesia. Padang. Padang. Dan bila Fathia datang Padang. Uzbekistan, Uzbekistan pula cakap, Mina Uzbekistan mana pula ni kan. Dia semua cakap Fathia orang Uzbek. Kadang-kadang tiba datang kat Fathia kan. Sesuai. Yelah, apa-apa tak faham. Lepas tu lah ada karakter yang berminat nak ambil Fathia. Itulah, Fathia macam Fathia berminat tak kalau berlakon dekat Uzbekistan? Katanya bayaran mahal, betul? Tak lah, nak cakap pasal bayaran tu tadi diorang dah tanya lah berapa yang Fathia dapat dekat Malaysia. Lepas tu dia cakap kalau dekat sini apa, dia cakap dia bayar in USD. Fathia dulu cita-cita jadi pilot, okay? Tapi fizik macam tak okay. Kan fizik kena power. Fathia jenis macam mana masa sekolah? Fathia ni jenis yang selamba. Actually, Fathia di lensa kamera. Lensa kamera mana? Fathia ada, kalau kat kamera Fathia totally different person. But I'm a laid back. Fathia just relax. Fathia tak suka. Actually, I don't like to dress up. But for this industry, I have to, because you know, it's normal thing for you to dress up. Kawan ramai. Just nak bagi macam appearance. Kawan Fathia masa sekolah ramai. Fathia ada gang. Okay, nama gang Fathia Wu-Tang Clan. Wu-Tang Clan. Like macam kau macam Wu-Tang Clan. Sekolah zaman-zaman sekolah Fathia macam tomboy. Boyish masa sekolah. Boyish. Fathia basketball player. Okay. Lepas tu masa sekolah, sekolah rendah, sekolah menengah dah start feminine. Tiba-tiba jadi macam masa sekolah ramai tak peminat? Mesti tu budak-budak sekolah tengok you. Budak-budak sekolah tengok Fathia. Yelah, kan cantik sekolah. Fathia sampai lah dekat sekolah. Fathia tak tahu orang tengok Fathia dekat sekolah. Fathia pun tak tengok orang dekat sekolah. So I'm just a normal person. But it's just that I love Fathia minat berlakon. Fathia minat berlakon, Fathia minat benda-benda seni, Fathia minat tau. Anything to do with arts, I'll love it. I'm so into. Okay, mata pelajaran dekat sekolah? Fathia pure science. Pure science, biology, physics. Sekarang ni katanya Fathia masih belajar lagi dalam berlakon pun belajar. Jurusan undang-undang. Jurusan undang-undang dan. Undang-undang. Dan macam mana Fathia nak bagi masa? So basically kita bukan, Fathia tak bolot semua. Fathia pilih yang mana Fathia rasa okay, yang Fathia suka. Dan Fathia tak macam, maksudnya after one job, lepas tu buat another job. Kalau macam tu memang kelang kabut. Tapi macam Fathia tengok script, Fathia tengok macam it's worth untuk Fathia buat benda tu. And then lepas tu at the same time Fathia dalam satu semester Fathia ambil macam two subjects. So Fathia tak ambil banyak subjek sekali. Sekarang ni tahun ke berapa? Fathia ada ambil PLK, maksudnya bukan full time. So bila Fathia buat full time, banyak lagi masa Fathia. So basically Fathia shooting
Contohnya lah kan, Fatia shooting. Hari ni Fatia ada berapa scene? Okay, Fatia ada 4 scene. Petang tu Fatia kata okay, pukul 4 Fatia dah kena stop. Fatia kena pergi kelas. So pukul 4 they will release me and Fatia pergi dalam kelas. So basically okay lah, minat. You minat law eh? So minat. You nak jadi peguam. Fatia suka bercakap and Fatia suka berdebat. Fatia suka Fatia suka benda-benda pasal history. Macam mana nak cakap, Fatia suka read cases. But and then yeah, suka macam. But I don't like to read books. But Fatia suka bila lecturer explain things, Fatia suka. Especially pasal cases, you know, murder case. Criminal. Eh, panas gila kan. Uzbekistan sekarang ni kita berada di, tapi kita boleh kan macam relax santai. So kita orang tengah berjemur dekat sekarang dekat Samarkand, tengah tunggu Uzbekistan, tengah tunggu van untuk datang. Tadi kita bangun pukul 5. Kita sembang-sembang dulu dengan Nur Fatia. Fatia, berapa orang mesti orang tanya kan pasal cinta, soal hati. Sebab you dah selebriti kan, so okay, you boleh share sikit tentang berapa kali you dah bercinta. Termasuk cinta monyet lah. Banyak kali lah. I'm a normal human being. Of course, kita semua bercinta. Tak kisahlah siapa ke anda je. So basically, ya, Fatia pernah bercinta semua. It's a normal thing. Berapa kali? Fatia ni dulu tomboy, so tak pernah bercinta di sekolah. Masa sekolah Fatia tak pernah bercinta. You bercinta dengan perempuan atau lesbian? Allah, lesbian memang tak. Okay, tak lesbian. I pun tak faham antara istilah tomboy dengan lesbian eh. Okay. Tak apa. Dia ada perbezaan tomboy dan lesbian, okay? Bukan okay. Lepas tu, so, okay, nak tanya, Aiman cinta keberapa? Aiman? Jajaran! Cinta yang keberapa? Sorry, Fatia nak cakap pasal tu. Okay lah, tak apalah. Kita hormati dia. Sweet. Fatia rasa, okay, satu benda nak cakap pasal Budi ni. Budi ni, Fatia selesa bila cakap dengan dia. Fatia rasa sangat selesa. Gitu. Sebab dia tak mendesak. So, Fatia pun macam naturally nak bercerita. Okay? So, kita apa-apa tengok, pasal body korang kena percaya. Kita cakap pasal fashion juga. Macam mana? Wait, sini tempat shopping ni. Haa, dengar cerita kan? Dengan cerita you akan kahwin ni, apa cerita, macam mana boleh timbul soal kahwin ni? Kahwin? Taklah. So you kahwin dalam drama ataupun? Banyak kahwin dalam drama. Banyak kahwin dalam drama je. Drama macam dia macam ikut. Lepas satu drama Fatia ada watak kahwin, scene kahwin. Drama selepas tu pun ada scene kahwin juga. So kat luar tak ada, belum kahwin lagi. Belum kahwin, jangan risau. Okay Fatia, sebagai seorang selebriti pastinya orang nak tengok you punya image, penampilan dekat luar, dekat majlis-majlis, event-event. So macam mana dari fashion pula? Macam mana? Apa yang you selesa? Dari Fatia ni sempurna. Fatia selesa macam ni. Fatia adalah kadang-kadang dress up. Yang pergi pasar just pakai, tak kisah pakai t-shirt. Taklah. Sometimes Fatia ni pernah ada juga pasar? Feminine side. Pernah of course. Okay, pasal raya lah. Tak adalah. Fatia macam bila kadang-kadang tu ikut mula. Kalau Fatia rasa nak dress up, Fatia dress up lah. Kalau Fatia rasa macam pada semalam saya dress up, memang sampel habis lah. Memang. Dia nama yang suka? Brand? Fah tak ada specific brand yang cepat tak ada. Macam you pakai sekarang ni ni saya, apa je? Apa you cakap tadi? Zara pun. Zara? Cerita? Zara? Apa? Zara? Ya, Zara. Zara? Ni pun Zara. Mana-mana you pergi? Zara! Macam kasut you? Kasut saya? Saya beli online je. Beli online pun selesa. Yang penting, walaupun kita beli murah tapi boleh pakai beli selesa. Online je. Saya beli online, saya selesa. Dari segi phone takkanlah pula nak travel, nak fashion lebuton. Okay, dari segi phone pula, you pakai iPhone 5. iPhone 5. Cari tak, ni dah jatuh banyak kali. So, Fatia jenis ganas. Yang ganas eh? Fatia, Fatia jenis ganas. Tomboyish sikit. But ada feminine side Fatia, ada tomboyish side Fatia. Sebab dia ada both sebenarnya, split personality adalah. Okay, kita tinggalkan split personality tu. Ni kita cakap pasal media sosial ni. Sebab seorang selebriti pun you punya mendekati peminat dengan media sosial, Twitter, Instagram. Tapi Budi lihat Fatia agak jarang lah macam nak tweet. Itulah. You minat tak? Macam nak sebenarnya career you kata punya pandang macam tak perlu pun nak share everything. Okay lah. Honestly
Fathia masuk industri ni, Fathia tak tahu macam mana nak jadi seorang artis. Maksudnya Fathia tak prepare untuk jadi seorang artis maksudnya. Fathia, I'm just a normal human being. Fathia pergi kelas, Fathia balik kelas. So Fathia ada friends. So basically bila Fathia jadi artis, Fathia ni bukan jenis yang tweet. So orang semua nak tanya Fathia, kenapa jenis yang tak suka tweet semua? It's not that because Fathia memang diri Fathia macam tu. Fathia memang tak, Fathia boleh tweet kadang-kadang tapi Fathia tak, tak bermin, Fathia tak minat tweet tu. Memang tu diri Fathia. Fathia tak suka macam expose sangat pasal diri Fathia. So, I'm a very reserved person sometimes. Yeah. Apa lagi pendirian Fathia? Mungkin dalam dari segi lakonan career you, apa pendirian you? Pasal career Fathia tu lah, Fathia just minat berlakon. Fathia tak expect apa-apa langsung. Fathia just ataupun nak you dapat grab je tawaran mana-mana? Tak juga. Fathia akan, ya, Fathia read through the script and then Fathia tengok script, lepas tu Fathia tengok script. Sebab Fathia suka buat karakter yang sama je. Jadi Fathia suka buat different characters. Macam you berlakon kan, boleh tak? Jadi ada kenangan-kenangan pahit sepanjang you berkarier sebagai pelakon. Kenangan paling pahit. Kenangan paling pahit apabila fans dekat luar dia tak tahu cerita sebenar. Fathia punya gosip yang tak betul. Dia orang percaya? Sebab mula-mula Fathia tahu macam benda tu, kita tahu benda sebenarnya macam mana. Dia tak tahu sebenarnya apa yang berlaku dekat set semua. So dia selalu dapat info yang salah daripada sumber-sumber yang salah. Dia tak tanya dulu dengan Fathia. Sebenarnya reporter dia orang akan tanya Fathia dulu sampai dia tak tanya, and dia orang tulis based on apa yang orang cakap. Itu sebenarnya sangat menyakitkan hati. Tapi masa berlaku Fathia focus on that. Fathia tak fikir benda lain, apa-apa drama-drama dekat set tak ada. Fathia 10 tahun akan datang, di mana Fathia berada? InsyaAllah 10 akan datang, mungkin Fathia dah kertu. Lepas tu Fathia akan jadi lawyer, insyaAllah. Fathia akan, sebab Fathia akan buat chambering semua. Berapa ni. Berapa adik-beradik ni? Fathia ada 4 orang. 4 orang. Fathia anak yang ke? Saya sulung. Sulung. Adik-adik saya seorang. Mak ayah masih ada lagi? Mak ayah. Adik saya Nur Farhana. She's doing law as well. My sister dia dekat Dublin ambil Medi. So yang lagi seorang tengah SPM. So basically ada lawyer, ada doctors. InsyaAllah. Taklah, Fathia macam nak fokus banyak benda lagi. Fathia nak discover the whole world. Fathia nak banyak. Fathia nak melancong. Fathia suka travel. Fathia suka travel. Fathia suka tengok orang punya cara hidup dia orang. Bangsa lain punya cara hidup bangsa lain. Fathia suka. Fathia suka tengok negara tu, tengok macam sekarang ni. Boleh suka tak? Suka. So Fathia, okay, perkembangan terkini Fathia boleh kongsi sikit selepas datang ke Uzbekistan, balik Uzbekistan nanti. Apa Fathia akan buat? Balik ke Malaysia, Fathia akan terus sambung drama terbaru Fathia, Asal Akasia, iaitu Wedding Breaker. Fathia akan bersama dengan Keith Fu. So basically untuk drama ni bagi Fathia sangat besar. Sebab Fathia semua once Fathia dapat satu offer tu, Fathia akan buat yang terbaik. Untuk Wedding Breaker ni, Fathia bukan baca dia punya skrip, dia macam novel dia terus. Because banyak sangat kan watak tu. Watak dia macam very feminine, very watak dia macam susah nak explain. Dia kena orang, sebab banyak pembaca Wedding Breaker ni. And then they always tweet me and they always send me message. Cakap yang macam do your best. So sebenarnya macam gementar juga because Fathia nak buat the best untuk korang. I don't want to disappoint you guys. I really want to do my best. Okay ke kerja dengan Kisfu? Tak tahulah. Okay, it's fine. Banyak-banyak pelakon, mana yang best bekerja sama? Semua best. My close friend, Fathia suka berlakon dengan Tasha Sheila. Aiman okay. Sebab kita orang kawan. Close friends dulu. Oh, you all dah lama berkenalan? Ya, yeah, kita orang dah lama dah. Dia kenal you sampai bila? Sebelum kita orang berlakon lagi. Ya, yeah, sebab dia duduk Shah Alam. Shah Alam. And kawan satu dia sekolah ke? Tak, dia belajar kat Subang. Tapi Fathia belajar kat Shah Alam. Kita orang kawan. Kita orang punya circle ni kawan yang sama. So berkenalan dari situ. Apa yang sifat-sifat karakter dia yang you suka? Dia jenis yang macam mana? Cool. Dari segi filem pula. Minat tak pelakon? Minat tapi filem tawaran. Ya, ada banyak tawaran tapi masa tu tak kena. Maksudnya
bila Fatia dapat drama, tiba-tiba dapat offer. Takkanlah nak buat dua benda dalam satu masa, maksudnya drama and film kan. So masa tu tak kena. Soalan paling last lah. Okay. Fatia suka tak gosip kat Malaysia ni? Senario gosip kat Malaysia ni. Okay. Honestly lah. Honestly, sometimes Fatia rasa in a way memanglah gosip ni untuk melariskan newspapers. But sometimes benda kita kena ingat, benda tu kadang-kadang korang kena faham yang benda tu sebenarnya gosip. Gosip ni, it doesn't mean that benda tu betul. Benda tu orang bercerita tapi tiada kepastian sama ada benda itu betul atau tidak. So untuk mendapatkan kepastian, kena bertanya. Maksudnya kenalah interview orang tu, kena tanya sendiri orang tu macam mana sebenarnya keadaan sebenar kan. Moral of the story, dan sekian dulu in person bersama dengan Nur Fatia. Kita ucapkan terima kasih kepada Nur Fatia. Thank you so much for following kerjasama. Mungkin kita jumpa di lain masa, di minggu yang sama, rancangan yang sama, yang sama in person with celebrities. Bye.